Awak janganlah degil. Sana, saya nak naik dengan awak. Balikkan Gibran. Ya. Apa awak ni degil sangat ni? Sana. Malaysia. Malaysia, saya balik. Gibran. Sana. Syahud, jatuh nanti. Sana lah awak. Malaysia. Turun. Malaysia, turun. Malaysia, turun. Sana. Turun. Ikut nenek, turun. Sana. Naik dulu. Gibran, nanti nak mati. Gibran. Tak perlu awak rawat saya, okey? Ha? Turun. Turun, Malaysia. Bahaya naik motor ni turun. Sana. Nenek sayang korang berdua. Faham tak? Okey, kalau sayang, tunggu kat kita orang. Cakap yang Mami tu nak sihat. Ya. Turunlah. Kenapa degil sangat ni? Mami pun ambil kita orang dulu. Bahaya naik masa. Okey, fine. Kalau Mami degil macam ni, Mami tak perlulah, Mami. Tak payah jumpa kita orang.